Baik, beralih ke perkembangan sukan C ke 31 Vietnam. Skuad terjun terus cemerlang apabila menghadiahkan dua lagi pingat emas buat kocin negara hari ini. Pada hari kedua acara terjun pertandingan saya tadi, penunjuk senaran Uzi Lang setergan dengan Eng Yang Yi serta Ong Ke Ying jelas tiada tandingan dalam acara 1 meter papan anjar lelaki individu dan 3 meter papan anjar wanita seirama. Selepas menyumbang emas kedua bersama Chiu Yiwei dalam acara 3 meter papan anjar seirama lelaki semalam, penerjun lelaki negara Ozi Liang tiada masalah menyumbang emas ketiga buat kontinjen Malaysia di Sukan C Hanoi dengan mengungguri acara 1 meter papan anjar individu. Zi Liang cemerlang memungut 377.70 mata selepas 5 terjunan. Perak milik penerjun Singapura, Akve Tam Pak Lun, manakala gangsa milik seorang lagi penerjun negara, Benjamin Roddick Analysis yang meraih 284.9 mata. Momentum emas kem terjun diteruskan pula gandingan wanita Eng Yan Ji dan Ong Ke Ying dalam acara 3 meter papan anjar seirama. Gandingan penerjun negara itu mengumpul mata tertinggi 276.30 mata untuk emas keempat Malaysia. Setakat ini, kem terjun negara sudah menyumbang 4 emas, 1 perak dan 1 gangsa. Keseluruhan, 8 emas ditawarkan dalam acara terjun dan sudah pasti akan ada lagi emas di tuai kem negara esok. Dan buat waktu ini, Malaysia mendahului carta kedudukan pingat negara bertanding dengan kesemuanya menerusi acara terjun. Tuan rumah Vietnam kedua dengan 2 perak dan 1 gangsa, sementara Singapura 1 perak dan 1 gangsa di tempat ketiga. Hanya 3 negara sahaja yang sudah meraih pingat setakat ini kerana hanya acara terjun sahaja yang dilangsungkan terus ke penentuan pemenang.